Dakwaan mengaitkan guru sebagai penjawat awam yang paling ramai memalsukan sijil cuti sakit adalah tidak bertanggungjawab, kata Menteri Pendidikan Fadlina Siddiq. Beliau menegaskan dakwaan sedemikian telah menimbulkan persepsi negatif terhadap profesion perguruan dan isu tersebut tidak sepatutnya berbangkit. Kongres Kesatuan Pekerja dalam Perkhidmatan Awam sebelum ini mendakwa bahawa golongan guru adalah kumpulan penjawat awam paling ramai terbabit dalam salah laku memalsukan MC. QPEX juga dilapor mendakwa kira-kira 1 hingga 2% daripada 10,000 penjawat awam dikenal pasti memberi MC palsu selain menggunakan cuti kecemasan semata-mata mahu melanjutkan tempoh bercuti. Setiausaha Agung Kesatuan Perkhidmatan Perguruan Kebangsaan Semenanjung Malaysia, Fauzi Singon, turut membidas dakwaan itu yang dianggap mempertikaikan profesionalisme 450,000 guru. Selain itu, Fadlina berkata kementerian sentiasa melakukan pemantauan di setiap peringkat dan penjawat awam yang terlibat dalam sebarang salah laku akan dikenakan tindakan. Zarul Alamiah Syahir, Berita FMT.